Imam Hasan Al-Basri telah didatangi oleh seorang lelaki yang mengadu kepada beliau tentang kemarau. Kemarau melanda tempat beliau dan minta Imam Hasan Al-Basri cubalah membantu. Kemudian datang seorang yang lain yang mengadu tentang kemiskinan. Saya susah, saya fakir, saya perlukan wang, saya perlukan harta benda, tolonglah saya. Dan Imam Hasan Al-Basri berkata pada orang yang miskin yang memerlukan harta benda itu, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi anzala ala 'abdihil kitab wa lam yaj'al lahu 'iwaja. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan 'abduhu wa rasuluh. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa man ihtada bihadihi ila yaumiddin, amma ba'd. Apa khabar tuan-tuan dan puan-puan yang dihormati lagi dimuliakan? Saya Dr. Daniel bin Zainal Abidin bersama-sama dengan tuan-tuan dan puan-puan dalam rancangan SHOTAS, iaitu singkatan bagi Short Tazkirah. Semoga tazkirahnya ringkas, yang kerdil ini sampaikan mendatangkan manfaat bagi kita insya-Allah. Dan kita di bulan Rabiul Awal dan masih lagi di bulan Oktober 2020 dan masih lagi di era COVID-19, dan sudah pasti kesemua kita sedang mematuhi SOP, tetapi ada SOP ataupun ada perkara yang lebih besar daripada SOP biasa yang kita dengar ini yang perlu kita lakukan. Maka untuk tujuan itu saya nak menceritakan tentang satu riwayat yang terdapat dalam kitab tafsir Imam Qurtubi, iaitu kitab Al-Jami' li Ahkamil Quran, iaitu diriwayatkan oleh Ibnu Subih tentang Imam Hasan Al-Basri. Imam Hasan Al-Basri telah didatangi oleh seorang lelaki yang mengadu kepada beliau tentang kemarau. Kemarau melanda tempat beliau dan minta Imam Hasan Al-Basri cubalah membantu. Dan Imam Hasan Al-Basri berkata kepada beliau, beristighfarlah kepada Allah. Beristighfarlah kepada Allah. Kemudian datang seorang yang lain yang mengadu tentang kemiskinan. Saya susah, saya fakir, saya perlukan wang, saya perlukan harta benda, tolonglah saya. Dan Imam Hasan Al-Basri berkata pada orang yang miskin yang memerlukan harta benda itu, beristighfarlah kepada Allah. Kita menjangkakan beliau akan berkata, semayang sunat duha banyak-banyak. Tapi tidak. Beliau berkata, beristighfarlah kepada Allah untuk menghilangkan kemiskinan itu maksudnya. Dan datang seorang lagi yang tidak ada anak, tidak ada cahaya mata. Dan beliau datang mengharapkan Imam Hasan Al-Basri berdoa untuknya. Dan Imam Hasan Al-Basri juga berkata, beristighfar kepada Allah. Kemudian datang seorang yang lain yang mengadu tentang ketidaksuburan kebunnya. Dan Imam Hasan Al-Basri berkata, beristighfarlah kepada Allah. Maka ada yang bertanya kepada Imam Hasan Al-Basri. Ada yang bertanya, iaitu Imam, ya Imam, ramai orang datang pada kamu bertanyakan tentang hal-hal yang berbeza, yang menceritakan tentang pelbagai masalah, dan jawapan kamu sama, satu saja, minta ampun pada Allah, beristighfarlah kepada Allah. Maka Imam Hasan Al-Basri menjawab, aku tidak mengatakan hal itu semata-mata dari diriku sendiri. Artinya bukanlah aku memandai-mandai, maksudnya bukanlah aku memandai-mandai mengikut ideaku sendiri, tidak. Tetapi sesungguhnya ia berdasarkan firman Allah yang terdapat dalam surah Nuh ayat 10 hingga 12. Maka untuk kali ini kita nak angkat ayat-ayat itu.
dari surah Nuh, surah nombor 71, ayat 10 hingga 12. Allah Azza wa Jalla berfirman, "Faqultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara yursilis samaa'a 'alaikum midrara wa yumdidukum bi amwalin wa banin wa yaj'al lakum jannat wa yaj'al lakum anhara." Maksudnya, dan aku berkata kepada masyarakat, mintalah ampun kepada Allah, mintalah ampun kepada Tuhanmu. Sesungguhnya Dia Maha Pengampun. Nescaya Tuhanmu, yakni Allah, akan menurunkan hujan yang lebat, akan membanyakkan harta bendamu, dan akan mengurniakan kepadamu anak pinak yang ramai, dan akan memberikan kepadamu kebun-kebun yang di bawahnya, di dalamnya, dalam tamannya itu ada sungai-sungai. Jadi itulah maksud ayat-ayat dari surah Nuh ayat 10 hingga 12. Ayat-ayat ini menceritakan tentang Nabi Nuh alaihi salatu wassalam. Ayat-ayat sebelumnya menceritakan tentang bagaimana Nabi Allah Nuh alaihi salatu wassalam telah berdakwah kepada kaumnya lailan wa nahara, malam dan siang, siang dan malam berdakwah. Tetapi kaumnya tidak buat kecuali firara. Tidak buat kecuali buat apa? Firara, makin menjauhkan diri. Kemudian ayat juga menceritakan tentang bagaimana Nabi Nuh ketika berdakwah, ada sebahagian daripada kaum Nabi Nuh, mereka buat apa? Mereka tutup lubang telinga. Tutup lubang telinga, tak nak dengar kebenaran. Dan Quran juga menceritakan tentang kaum Nabi Nuh, sebahagian yang lain pula ambil baju, tutup muka. Tanda, we don't want to listen to you, oh Nuh. We don't want to listen to you, oh Noah. No, we don't need you're telling us what to do from your God. We don't need that. Begitu lebih kurang mafhumnya. Maka akhirnya Nabi Allah Nuh berkata, maka aku berkata pada mereka, ya Allah, mintalah ampun kepada Allah. Dan semua ini Allah rakamkan dalam Quran. Dia ceritanya benar dan dia merupakan suatu pegangan. Aku berkata pada mereka, minta ampun pada Tuhanmu. Dia Maha Pengampun. Dan bila itu berlaku, hujan akan turun dengan lebat. Jadi kalau kita dilanda kemarau, apa perlu kita buat? Antara benda besar yang kita kena buat, istighfar. Minta ampun kepada Allah. Minta ampun kepada Allah, lambang kepada taubat. Taubat ini penting. Kalau berlaku masalah, kemarau, minta ampun pada Allah. Kita miskin, di musim COVID ini, ada yang kena buang kerja, tak cukup duit untuk itu, tak cukup duit untuk ini. Ya, kita berikhtiar, kita berusaha, kita minta tolong sana sini. Tapi jangan lupa benda besar, istighfar. Minta ampun pada Allah, sebab ayat Quran mengatakan, dengan itu Allah akan berikan. Wa yumdidukum. Yumdidukum artinya Allah akan berikan secara melimpah ruah harta benda. Istighfar, Allah akan berikan harta benda yang melimpah ruah. Tapi minta ampun dengan ikhlas. Jangan minta ampun, ya Allah, dollars and cents. Bukan minta ampun begitu. Minta ampun cara betul-betul. Dan Allah akan kurniakan harta benda yang melimpah ruah. Dan kemudian yang tidak ada anak, minta ampun pada Allah. InsyaAllah, dengan ikhlas kita lakukan itu, Allah akan kurniakan anak pinak. Yang kebun tidak menjadi, dusun tidak menjadi, minta ampun pada Allah. Di samping berikhtiar, InsyaAllah, bila kita minta ampun kepada Allah dengan tulus ikhlas, Allah akan suburkan kebun itu dan mendatangkan sungai-sungai dari celahnya. Menandakan dia amat subur. The istighfar ini, istighfar, repentance is very powerful in Islam. Repentance to Allah is very, very powerful in Islam. Repentance for the sake of Allah. Bertobat kepada Allah. Suatu yang mempunyai kuasa yang besar dalam hidup kita. Murah rezeki datang. Kemarau hilang. Anak pinak datang. Dan kebun menjadi, bisnes menjadi, dihilangkan masalah penderitaan, dihilangkan wabak. Ya, sebab kita minta ampun kepada Allah. Ini rahsianya.
Sebab itu antara benda penting dalam agama ialah taubat. Contoh dalam surah At-Tahrim, surah nombor 66, ayat nombor 8, Allah Azza wa Jalla berfirman, "Ya ayyuhallazina amanu tubu ilallahi taubatan nasuha." Wahai mereka yang ada iman, mintalah ampun, bertobatlah kepada Allah dengan taubat nasuha. Apa itu taubat nasuha? Dalam kitab Dalilul Falihin dinukilkan kenyataan Umar Al-Khattab radhiyallahu an tentang maksud taubat nasuha. Kata Umar, ia adalah bentuk simbolik yang seperti ini. Seperti susu yang keluar daripada uncang susu. Susu yang keluar dari uncang susu haiwan, sebagai contohnya, tak mungkin dia berpatah balik memasuki uncang itu. Maksudnya ialah taubat nasuha, ialah kamu beristighfar dan kamu meninggalkan, keluar daripada maksiat, keluar daripada noda dan dosa, dan jangan berpatah balik sama sekali kepada dosa dan noda itu. Itu taubat nasuha. Bila kita beristighfar seperti itu, rezeki datang mencurah-curah dan begitulah seterusnya. Justru kita faham dari sini kepentingan istighfar, minta ampun kepada Allah secara betul, dan sudah pastinya dia bukan sekadar kita mengucapkan Astaghfirullahalazim, bukan sekadar itu. Dia ada rukunnya. Taubat ni ada rukunnya. Bab kata ulama yang membahaskan bab taubat, bila kita betul-betul beristighfar, betul-betul bertaubat, ya, dia kena ada rukun taubat yang betul. Pertama, bila kita beristighfar, kita bertaubat, pertama sekali kenalah dilakukan dengan penuh penyesalan. Menyesal sungguh I telah melakukan dosa itu, menyesal sungguh I duk kutuk orang itu, kutuk orang ini, menyesal duk laknat orang itu, khinzir ke orang ini, menyesal I, kena ada penyesalan. Itu pertama. Dan yang kedua, tinggal terus benda dosa dan noda itu. Dengan penyesalan, kita istighfar, menyesal, tinggal terus benda salah. Itu yang kedua. Dan yang ketiga, berazam tidak mengulanginya sampai ke bila-bila. Bukan I bertaubat hari ini, besok tengoklah macam mana. Bukan. Menyesal, tinggal terus dan takkan mengulanginya. Berazam untuk tidak mengulanginya sampai bila-bila. Itu taubat yang sebenarnya. Dan jika kesalahan kita berkaitan dengan makhluk, ambil harta makhluk, tak pulangkan, maki hamun makhluk, maka ada lagi satu rukun yang kita kena buat. Apa dia? Minta dihalalkan, minta dimaafkan, baru sempurna taubat. Jadi kesalahan pada makhluk ini, dia punya tuntutannya lebih besar daripada tidak berdosa pada makhluk. Hanya kita berdosa pada Allah sebab tidak solat dan sebagainya. Begitulah kuasa istighfar. Justru mari kita istighfar di musim Covid ini, di musim dunia akhir zaman dipenuhi fitnah ini. Mari sama-sama kita beristighfar, bertaubat kepada Allah, tinggalkan kesalahan yang kita lakukan, bertukar jadi orang baik, berhijrah jadi orang baik. Semoga dengan istighfar yang tulen, yang ikhlas itu, murah rezeki kita, hilang Covid, hilang masalah, hilang penderitaan, subur kebun kita, yang tiada anak akan dikurniakan zuriat yang baik-baik. Dan di musim hujan tak turun, hujan akan turun, dan begitulah seterusnya dengan taubat. Semoga taubat kita Allah terima. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.